ada akan datang. Okey, baik. So kita mulakan dengan bab 5 Persekutuan Tanah Melayu 1948. So bila kita lihat di sini, okey, iaitu berkaitan dengan latar belakang penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Kalau kita lihat di sini, baik, apakah tujuan Persekutuan Tanah Melayu ini? Sebenarnya Persekutuan Tanah Melayu ini diperkenalkan bagi paling penting, paling penting maksudnya iaitu apa? Menggantikan Malayan Union 1946, yang mana Malayan Union ini telah ditolak oleh penduduk tempatan. Penduduk tempatan tak mahu Malayan Union. Jadi oleh sebab itu, oleh sebab penolakan itu, sebuah jawatan kuasa kerja dibentuk untuk merangka perjanjian Persekutuan Tanah Melayu yang baru. Okey, so di samping itu terdapat juga golongan yang mencadangkan perlembagaan alternatif yang dinamakan Perlembagaan Rakyat. Kita akan tengok sekejap lagi. Baik, kita lihat penubuhan jawatan kuasa kerja. Baik, jawatan kuasa kerja ditubuhkan pada 25 Julai 1946. Baik, soalan pertama. Masih ingatkah kamu lagi, iaitu bilakah tarikh Malayan Union ditubuhkan? Malayan Union bila? Yes, 1 April tahun bila? 1946. Betul Sani. Terima kasih banyak Sani. Okey. Malayan Union ditubuhkan pada 1 April 1946. Tetapi oleh kerana penentangan-penentangan yang berlaku menyebabkan pada tahun yang sama, selang beberapa bulan saja, April, Mei, Jun, Julai, maknanya baru 4 bulan Malayan Union dijalankan, maka oleh kerana desakan-desakan-desakan rakyat, maka British terus buat satu jawatan kuasa kerja pada tahun yang sama, namun pada 25 Julai 1946. Maknanya apa? British tak tahan kot. British tak tahan, kena tiau, kena demonstrasi, kena sound dengan raja-raja Melayu. Kemudian okey, hari-hari ada je penentangan orang Melayu, stres. Jadi Julai, okey, jadi British kata apa? Okey, kita buat jawatan kuasa kerja. Baru Malay Union run 3 bulan, 4 bulan dah kena tukar. Tapi belum tukar lagi. So dia orang tubuhkan satu jawatan kuasa kerja untuk okey, tengok balik. Okey, apa yang kita nak buat? Okey, apa benda yang kita nak gantikan kepada Malay Union? Jadi mereka tubuhkan jawatan kuasa kerja. So jawatan kuasa kerja ini adalah untuk bincangkan balik asas perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948. Maknanya diorang plan nak buat juga. Okey, untuk Persekutuan Tanah Melayu. Dan jawatan kuasa kerja ini terdiri daripada 3 pihak. Wakil Raja-Raja Melayu, Wakil UMNO dan Pegawai Kanan British. Kita tengok di sini. So iaitu siapa? Iaitu kalau kita lihat, okey, ada iaitu wakil yang ini, wakil Kerajaan British, iaitu ada A.T. Newbold, K.K. O'Connor, W.D. Goodsell, Dr. W. Linehan, A. Williams dan juga D.C. Waterston. So ini wakil Kerajaan British. Kemudian yang kedua, wakil UMNO. It's okay Ali. Wakil UMNO iaitu Datuk On Jaafar, Datuk Abdul Rahman Muhammad Yassin dan Haji Megat Yunus. Dan seorang lagi iaitu satu lagi pihak, wakil Raja-Raja Melayu. Terdiri daripada Raja Kamaruzaman, okay, Raja Kecil Tengah Perak, Datuk Hamzah Abdullah, orang kaya Menteri Besar Selangor, Haji Muhammad Sharif Osman, Setiausaha Kerajaan Kedah, dan Datuk Nik Ahmad Kamil, iaitu Datuk Seri Setiaraja Kelantan. Baik, kalau kamu lihat di sini, kamu fahamkan wakil Kerajaan British maknanya okey, akan dihantar Ketua Setiausaha Malay Union, pegawai-pegawai British. Okey, kita boleh faham. Kemudian yang kedua, wakil UMNO, iaitu Datuk On Jaafar, iaitu yang dipertua Agong UMNO. Ketua lah, ketua parti UMNO. Tetapi
Kamu tengok wakil raja-raja Melayu. Kenapa tak ada raja? Boleh jawab tak? Kenapa tak ada raja dalam wakil raja-raja Melayu? Maknanya tak ada sultan yang memerintah pun. Korang perasan tak? Kenapa wakil raja-raja Melayu tak ada raja pun? Tak ada sultan? Sultan Perak ke, Sultan Selangor ke? Tak ada. Okey. Bukan. Okey, baik, bagus. Sebab raja busy. yang peliknya kenapa ada Datuk? Okey, baik, bagus soalan itu. Baik. Kamu kena ingat raja, okey, kings will be kings. Maknanya raja tetap raja, iaitu raja ni segala kerja-kerja bawahan dia tak buat. Orang lain yang buat. Itu dipanggil raja. Kamu kena faham tu. Jadi sebab itu, raja-raja ini walaupun membabitkan negara, dia akan ada orang yang buatkan untuk dia. Sebab itu, okey, kalau kita tengok Datuk Hamzah Abdullah, itu kira-kira sebagai wakil Sultan Selangor. Kemudian juga ada wakil daripada Nik Ahmad Kamil, iaitu salah seorang pegawai seorang pembesar daripada negeri Kelantan. Maknanya dia wakil Sultan Kelantan. Sebab sultan-sultan dia tak akan pergi turun bawah dan bermesyuarat, tak. Itu bukan sultan. Kalau sultan, dia akan bermesyuarat bersama-sama sultan sahaja. Itu yang dia akan datang. Kalau dia nak bermesyuarat dengan pegawai British, dengan wakil UMNO, itu bukan dia. Dan dalam adat istiadat Melayu, itu kalau dia buat juga, bukan tak boleh, boleh. Tapi kalau dia buat juga, itu dipanggil mencemar duli. Maknanya, itu bukan kerja dia. Tapi kalau dia buat juga, boleh. Tapi itu dinamakan sebagai mencemar duli. Nampak tak? Sebab itu, diserahkan kepada para pembesar dan pegawai-pegawainya. Hantar wakil saja untuk pergi bermesyuarat. Itu, kamu kena faham situ, kan? Macam korang lah. Korang kan biasa tengok raja sehari. Korang tengok tak orang pengantin? Pernah tengok pengantin tak? Orang kahwin. Korang pergi majlis kahwin kan? Cuba tengok pengantin. Ada apa-apa dia buat tak? Tak ada. Dia hanya datang, jalan, duduk, senyum aja. Lepas tu orang lain yang sediakan makan, siap orang lain panggil. Memang sini. Okey, pengantin sila duduk. Makan pun orang hidang. Jadi itulah terms raja. Sebab pengantin tu raja sehari. Sehari je lah. Hari-hari nak orang kan buat macam tu, melampau. Macam raja betul. Bukan. So itu dipanggil raja sehari. Kamu kena faham tu konsep raja tu. Kan? Jadi cuma ada sekali lah, ada sekali kawan cikgu kahwin lah. Kawan cikgu dia kahwin ni. Sebab dia nak jimat kos, dia buat semua sendiri tau. Kemudian kan, bila dia tengah kahwin besar ni kan, dia siap kepala macam ni. Makanan tu, belum siap lagi tu. Makanan tu dah habis tu. Tu tetamu datang tu. Tu pergi. Padahal dia tengah bersanding ni. Kita cakap, kau ni biar betul ni. Kan, kenapa kau tak jadi raja betul-betul? Habis tu semua aku buat. Siapa suruh? Kan, lain kali jadi raja, suruh orang lain semua buat. Jadi itu jelas sekali cikgu tengok di mana raja sehari tak jadi raja. Okey, jadi nanti kalau kamu jadi raja, raja adalah raja betul-betul. Raja seharilah. Baik. So, kesimpulannya kita lihat ada tiga pihak yang menyertai jawatan kuasa kerja. Wakil kerajaan British, wakil UMNO dan juga wakil raja-raja Melayu. Baik. So kalau kita lihat di sini, okey. So diorang nak buat apa? Diorang plan nak buat persekutuan. Apa itu persekutuan? Persekutuan ini ialah gabungan beberapa buah negeri di bawah satu unit pentadbiran. Dan pentadbiran kerajaan itu akan dibahagikan kepada dua, iaitu kerajaan pusat dan kerajaan negeri. So ini
yang dimaksudkan sebagai persekutuan. Itu dimaksudkan persekutuan. Kalau Cikgu Balik boleh bagi contoh, eh? Persekutuan ini bermaksud, katakan ada negeri-negeri, katakan kita ada dua negeri saja, Selangor dengan Perak. Baik, Selangor dengan Perak bergabung menjadi Persekutuan Tanah Melayu. Baik, kalau persekutuan, kerajaan negeri Selangor akan run Selangor, kerajaan negeri Perak akan run kerajaan negeri Perak, cuma dia bergabung, kemudian dia akan membentuk satu lagi, okey, pentadbiran dipanggil pentadbiran kerajaan persekutuan. So, itu dipanggil persekutuan. Berbeza dengan kesatuan, macam Malayan Union, kesatuan tau. Kesatuan ni sebenarnya adalah contoh balik Perak dengan Selangor, sorry, Selangor dengan Perak. Kedua-dua negeri ini akan digabungkan secara terbuka. Dia gabung macam ni. So, dia tak ada lagi kerajaan Selangor, tak ada lagi kerajaan Perak. Dia akan jadi kerajaan Malayan Union. Nampak tak perbezaan kesatuan dengan persekutuan? Nampak tak? Ke korang tak nampak lagi? Nampak tak antara kesatuan dengan persekutuan? Cikgu, cikgu saya tanya satu benda boleh? So, kita situ tu ada persekutuan yang gabungan beberapa buah negeri di bawah satu unit pentadbiran kan cikgu? Betul, betul. Tapi dia tulis kat sini pentadbiran kerajaan persekutuan tu dibahagikan kepada dua. Ya. Yeah. So, kerajaan unit, pusat. Satu unit dibahagi kepada dua. Satu unit dibahagi kepada dua. Ya. Yeah. Mari cikgu terangkan tu. Baik, satu unit, maknanya kerajaan, total kerajaan persekutuan, maknanya kerajaan persekutuan Tanah Melayu pada waktu itu, terdiri daripada dua kerajaan kecil. Iaitu, satu kerajaan pusat yang akan manage the whole negeri-negeri, dan satu lagi kerajaan negeri. Maknanya setiap negeri ada kerajaan dia sendiri yang akan run kerajaan-kerajaan itu. Kerajaan mengikut negeri masing-masing. Boleh faham? Maknanya contoh Selangor, Selangor kerajaan di Selangor run. Tetapi okey, bila kerajaan pusat dia akan run the whole, termasuk Selangor, Perak, Kelantan, Terengganu, semua dia akan run, dia akan manage semua. So itu kerajaan pusat. So kerajaan pusat gabung dengan kerajaan negeri itu dipanggil kerajaan persekutuan. Buat pentadbiran, okey, baik. Dia satu unit pentadbiran. Maknanya setiap negeri ada kerajaan negeri. Okey, kerajaan negeri itu akan bergabung, okey, dan dia akan diuruskan oleh satu kerajaan pusat. Kerajaan pusat yang akan run semua, okey, kawasan negeri-negeri ini. Tetapi setiap negeri dia ada kerajaan dia sendiri untuk run negeri masing-masing. Itu gabungan dua ni, iaitu kerajaan negeri dan kerajaan pusat, itu dipanggil kerajaan persekutuan. Itu cara dia. Boleh faham, Usko? Alright. So, itu caranya tentang persekutuan. Baik. So, kalau kita lihat, ini gambarnya di mana ahli jawatan kuasa kerja dan penasihat undang-undang. Ya, betul, Usko. Maknanya di Malaysia tu ada kerajaan pusat, yang mana kerajaan pusat dia berpusat di mana? Di Putrajaya. Putrajaya, kerajaan pusat. Tapi kalau di Selangor, kerajaan di Shah Alam tu kerajaan Selangor. Kalau di Negeri Sembilan, tu Seremban tu pusat kerajaan Negeri Sembilan. Kalau di Perak, Ipoh. Ipoh pusat kerajaan Negeri Perak. Dia begitu. So, setiap negeri ada kerajaan negeri, tetapi semua negeri ini akan duduk di bawah kerajaan pusat yang berada di Putrajaya. So, itu maksudnya. Kerajaan persekutuan. Baik. So, kalau kita lihat di sini, tentang kerajaan persekutuan ini, so, itu kerajaan persekutuan dan apakah cadangan jawatan kuasa ini? Baik, jawatan kuasa ini, wakil raja-raja, wakil kerajaan British, wakil UMNO dan wakil Raja-Raja Melayu. So, diorang pun bermesyuarat. Bila diorang bermesyuarat, so, kalau kita lihat apa yang mereka telah lakukan, mereka bincanglah.
Okey, mereka memulakan tugasnya pada awal Ogos 1946. So diorang bermesyuarat sehingga pertengahan bulan November 1946. Dan jawatan kuasa ini diorang bincang. Mereka menyediakan satu cadangan. Cadangannya apa? Okey, ini cadangan dia. Nak gantikan Malayan Union iaitu mereka kata apa? Still, satukan semua negeri Melayu dalam satu pentadbiran juga dan juga dua buah negeri-negeri selat iaitu Pulau Pinang dan juga Melaka. Singapura tak termasuk. Baik, itu yang pertama. Yang kedua, memulihkan kedudukan dan juga kedaulatan raja-raja Melayu. Di mana kalau kita lihat, okey, semasa Malayan Union, raja-raja Melayu hilang kuasa. Hilang kedudukan sebagai pemerintah negeri. Raja-raja Melayu hanya menjadi ahli majlis raja-raja yang uruskan bab agama dan juga adat istiadat Melayu. Okey, jawatan kuasa, cadangan jawatan kuasa kerja ini adalah pulihkan semula kedudukan dan kedaulatan raja-raja Melayu. Cikgu, yang negeri tiga selat tu apa cikgu? Ini lupalah ni. Okey, di tanah Melayu ada tiga jenis negeri, betul tak? Iaitu NNS, kemudian juga NNS dianggotai oleh Pulau Pinang, kemudian juga dianggotai oleh Melaka dan juga dianggotai oleh Singapura. Singapura. Ini negeri-negeri selat ataupun dipanggil Strait Settlement. Kemudian kita ada NNMB, di mana NNMB ialah Perak, kemudian juga Selangor, kemudian juga ada Negeri Sembilan dan satu lagi iaitu Negeri Pahang. Dan satu lagi kita ada NNMTD, Negeri-Negeri Melayu Tidak Bersekutu. Kita ada Perlis, kemudian kita ada Kedah, kemudian kita ada Kelantan, kemudian juga kita ada Terengganu dan juga satu lagi iaitu Johor. Nak satukan semua negeri ini yang mana satu cikgu? Iaitu yang ini bergabung dengan yang ini dan juga bergabung yang ini sahaja. Itu maksud ayat yang pertama. Boleh faham Sinten? Inilah dia negeri selat di Melayu Sekutu dan Kerajaan Sekutu. Sabah Sarawak tak ada lagi. Masa ni Sabah Sarawak tak muncul lagi. Belum lagi. Sabah Sarawak pada waktu ini telah sedang ditadbir oleh siapa? Oleh British. Ingat lagi tak penyerahan Sarawak dan penyerahan Sabah kepada British hari itu kan? Yang kita belajar bab 4. Selepas itu, Sabah dan Sarawak terus diperintah oleh British. So, dia tak masuk dalam bab ni. Jadi itulah dia. Baik, so Persekutuan Melayu 1948 Kemudian seterusnya apa lagi yang kita tengok? Iaitu kalau kita tengok di sini iaitu jawatan kuasa kerja ini cadangan dia. Apa cadangan seterusnya? Iaitu menjaga kedudukan istimewa orang Melayu dan juga kepentingan sah kaum lain. Itu yang ketiga. Cadangan yang keempat, menubuhkan Dewan Perundangan Negeri bagi setiap negeri. Apa itu Dewan Perundangan Negeri? Maknanya setiap negeri akan ada satu majlis ataupun dewan untuk create undang-undang bagi negeri masing-masing. Itu maksud Dewan Perundangan Negeri. Maknanya Selangor ada Dewan Perundangan Negeri Selangor. Apa tugas dia? Buat undang-undang untuk negeri Selangor. Kalau Kelantan, Dewan Perundangan Negeri Kelantan, tugasnya buat undang-undang di negeri Kelantan. So setiap negeri ada Dewan Perundangan Negeri. Macam parlimen ke cikgu? Ya. Macam parlimen tapi bagi bagi negeri. Macam parlimen tapi parlimen negeri. Macam parlimen negeri masing-masing lah.
diorang yang akan create undang-undang bagi setiap negeri masing-masing. Yes. Okay. Dan ya, yeah, Parlimen Negeri sendirilah, Dewan Perundangan Negeri. Dan yang kelima, iaitu mengenakan syarat kewarganegaraan yang ketat, di mana kita tahu semasa Malay Union mereka mengamalkan jus soli. So jus soli iaitu kerakyatan berdasarkan tempat lahir. So siapa-siapa pun senang nak jadi warga negara. Siapa yang lahir kat situ, dia terus jadi warga negara. So dia agak longgar. Jadi cadangan jawatan kuasa kerja ini adalah untuk apa? Untuk kenakan syarat kewarganegaraan yang lebih ketat. So inilah lima perkara yang dicadangkan oleh jawatan kuasa kerja, iaitu pertama, satukan negeri-negeri Melayu dan dua negeri Selat. Kemudian yang kedua, pulihkan kedudukan Raja-Raja Melayu. Ketiga, okey, jaga kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain. Yang keempat, setiap negeri akan kena buat Dewan Undangan Negeri masing-masing ataupun Parlimen sendiri masing-masing. Dan yang kelima, syarat kewarganegaraan itu diperketatkan. So ini jawatan kuasa kerja. Ini cadangan dia lah. Ini cadangannya. Okey. Dan dalam persidangan jawatan kuasa kerja ini, terdapat pegawai pemerhati dan penasihat undang-undang dalam jawatan kuasa kerja ini, seperti Theodore Adams, kemudian Roland Bradell dan juga Ralph Horn. Ini penasihat undang-undang lah. Okey, baik. So sebelum kita teruskan, kita berhenti sekejap 2 minit untuk kita menghormati azan asar. Sekejap 2 minit. Asar. Okey, baik. So apa yang kita telah pelajari pada petang ini iaitu berkaitan dengan perubahan jawatan kuasa kerja untuk menggantikan Malayan Union kepada Persekutuan Tanah Melayu. So jawatan kuasa kerja ini telah pun melihat semua perkara ini dan juga telah pun mencadangkan 5 perkara, iaitu menyatukan semua negeri Melayu dan dua buah negeri Selat. Kemudian juga memulihkan kedudukan Raja-Raja Melayu. Yang ketiga, untuk menjaga kedudukan istimewa orang Melayu. Yang keempat, menubuhkan Dewan Perundangan Negeri bagi setiap negeri. Dan yang kelima, mengenakan syarat kewarganegaraan yang ketat. Baik, so itu 5 perkara dalam cadangan jawatan kuasa kerja. Namun begitu, kita nak tengok sini. Ada gerakan nasionalis Melayu radikal. Okay, korang tengok betul ya. Gerakan nasionalis Melayu radikal. Radikal ni maknanya dia agresif. Nasionalis maknanya apa? Maknanya nasionalis ni adalah golongan yang memperjuangkan kemerdekaan dan juga memperjuangkan semangat kebangsaan Melayu. So, kalau kita lihat di sini, golongan nasionalis Melayu radikal ini, okey, diorang kata apa? Kalau tengok betul-betul golongan nasionalis Melayu radikal ini membidas blame kerajaan British. Membidas kerajaan British, membidas cadangan ini. Kerana apa? Kerana menjalankan perundingan ini secara tertutup dengan UMNO. Pihak British telah mengetepikan PKMM. Parti Kebangsaan Melayu Malaya. Daripada jawatan kuasa kerja tersebut. Jadi golongan ini, maknanya golongan PKMM ini telah bergabung untuk membentuk Pusat Tenaga Rakyat ataupun Putera. Kenapa ni cikgu? Begini. Sebenarnya begini. Kamu tahu tak? Semasa Malayan Union ni apa semua ditubuhkan apa semua, untuk pengetahuan kamu, ditubuhkan UMNO, betul? UMNO mengajukan bantahan apa semua kan? Dia ajukan bantahan. Tetapi pada waktu itu sebenarnya parti UMNO ni sebenarnya saiz dia kecil. Saiz dia tak sampai 1,000 orang ahli. Ahli UMNO tak sampai 1,000 orang. Yang ramai PKMM. PKMM ada banyak cawangan
dan keahlian dia melebihi 10,000 orang seluruh tanah Melayu. Jadi, pada pendapat golongan nasionalis ini, sepatutnya British memilih PKMM untuk berunding dalam jawatan kuasa kerja. Sebab PKMM mewakili majoriti 10,000 orang keahlian, lagi ramai. So mereka fikir, kenapa British memilih UMNO yang mana keahlian dia tak sampai 1,000 orang? Nampak tak? Nampak tak isu dia kat situ? Jadi sebab itu gerakan nasionalis ini, golongan nasionalis ini tak puas hati. Tak puas hati. Kenapa kau pilih orang yang, kenapa kau pilih parti yang tak ramai ahli, okay, untuk berunding? Kenapa kami ni yang memang mewakili ramai orang-orang Melayu, kenapa kau tak pilih kami? Sebab itu mereka pun menentang dan membidas kerajaan British. Boleh faham? Boleh faham eh? Boleh. Alright. So itu sebab dia. Jadi golongan ini yang tak puas hati ni, maka mereka pun bergabunglah membentuk Pusat Tenaga Rakyat ataupun Putra. Baik, Putra ini adalah gabungan Putra ini terdiri daripada beberapa pertubuhan Melayu seperti PKMM, Parti Kebangsaan Melayu Malaya, yang dipengerusikan oleh Dr. Burhanuddin Al-Helmi. Mana dia? Ini dia. Gambar dia. Dr. Burhanuddin Al-Helmi. Dia ni memang bagus ni, pejuang Melayu ni. Yang kedua, Angkatan Pemuda Insaf, API ataupun API. Angkatan Pemuda Insaf diterajui oleh Ahmad Bostamam sebagai presidennya. Ini Ahmad Bostamam. Okay. Baik. Kemudian, yang ketiga iaitu Gerakan Angkatan Muda, iaitu GERAM, diketuai oleh Aziz Ishak dan Abdul Samad Ismail. Dua-dua ni. Okay, Abdul Ishak dengan Abdul Aziz Ishak dengan Abdul Samad Ismail. Hizbul Muslimin diketuai oleh Abu Bakar Al-Bakir. Yang ini, ini gambar dia, Abu Bakar Al-Bakir. Okay. Barisan Tani Malaya Batas diketuai oleh Musa Ahmad, dan Angkatan Wanita Sedar, okay, AWAS, diketuai oleh Samsiah Fakih. Nampak tak di situ? So, kalau kita lihat di sini bahawa sebenarnya, okay, dalam gabungan Putra ni ada banyak parti-parti yang mana mereka bergabung dan mereka rasakan mereka lebih layak untuk berunding dengan British berbanding UMNO. Jadi, mereka tak puas hati, mereka pun bergabung menjadi Putra. Tak ada gambar Samsiah Fakih? Ya, tidak ada gambar. Tahu sebab apa? Sebab okey, di Malaysia ni gambar Samsiah Fakih okey sering dikaitkan dengan komunis. Sebab itu ianya tidak diletakkan, dan juga isu ni isu yang agak baik. Thank you, Anand. Okey, baik. Sebenarnya Putra terus menentang kerana mereka tidak dipanggil untuk menyertai jawatan kuasa kerja. Bermakna pendapat mereka tidak diambil kira oleh British. Pendapat mereka tidak diambil kira oleh British. Sebab itu, okey, Putra terus menentang. Menentang perlembagaan tersebut. Menentang cadangan jawatan kuasa kerja itu. Sebab mereka tak ditanya pula. Kenapa kau tak tanya kami? Kami ni lagi ramai ahli. Kenapa kau tak tanya? Kenapa kau tanya UMNO? You see? Jadi ada unsur-unsur yang macam tak seimbang lah kat situ. Jadi kalau kita lihat, macam AMCJA pula kata apa? Okey, kami pun tak puas hati. Sebab kami ni pun orang-orang bukan Melayu ni, kami pun tinggal di tanah Melayu. Kenapa tak tanya kami juga? Kenapa tak tanya kami ni juga? Kami pun adalah rakyat Malayan Union juga. Jadi ini okey tidak adil. Maka Putra dan AMCJA menganggap bahawa perlembagaan persekutuan itu sebagai tidak demokratik, hanya mengukuhkan British
dan berunsur perkauman. So pada bulan Julai 1947, cadangan perlembagaan yang telah disemak, okay, yang telah disemak oleh Jabatan Kuasa Kerja tu, maknanya Jabatan Kuasa Kerja telah keluarkan satu kertas cadangan perlembagaan yang yang telah dibuat tau. Yang telah dibuat oleh Jabatan Kuasa Kerja, iaitu yang telah dibuat oleh Raja-Raja Melayu, kemudian juga Wakil UMNO dan juga Wakil British. So kertas itu pun diumumkan kepada awam dan bagi tahu pada semua orang. Inilah dia Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1948. So gabungan putera AMCJA ini menentang cadangan itu. Menentang pula secara terbuka. So ini ada berlaku konflik, eh? Konflik. So putera dengan AMCJA pun telah pun bergabung. Maka apa yang diorang buat? Okey, kita lihat di sini, eh. Walau macam mana sekalipun, kita tak boleh anggap nasionalis Melayu ni jahat. Tak boleh. Sebab apa? Sebab mereka juga ada banyak sumbangan. Korang tengok, eh, sumbangan nasionalis Melayu radikal. Golongan Melayu, golongan nasionalis Melayu radikal ni, okey, setelah melawungkan perjuangan kemerdekaan sejak penghujung tahun 1930-an, maknanya sejak sebelum Perang Dunia Kedua lagi. Dan mereka mempunyai matlamat perjuangan, iaitu nak bebaskan tanah air daripada penjajahan. Nak satukan seluruh tanah Melayu. Dan mereka ni, enggan berkompromi dengan penjajah untuk mencapai kemerdekaan. Silakan Hanan. Maknanya apa tahu? Maknanya dia tak macam UMNO. UMNO dia bertolak ansur dengan British. Tapi golongan nasionalis Melayu ni kata apa? Oh, kami takkan bekerjasama dengan British. Kami takkan bekerjasama dengan British. Kami nak juga merdeka. Nampak tak? Ketegasan okey nasionalis ini. So, golongan ini juga memperjuangkan hak semua kaum dalam sebuah negara dan memberikan penekanan kepada kebebasan hak bersuara, kebebasan berhimpun, menerbitkan akhbar. Contoh Ahmad Bostamam, dia menerbitkan akhbar Suara Rakyat sebagai wadah, sebagai alat untuk membuka minda rakyat ke arah idea ingin bebas dan merdeka. Dia yang buat. Selain itu, fahaman kebangsaan yang diperjuangkan oleh golongan ini mudah diterima oleh sesetengah rakyat. Contohnya PKMM berjaya menubuhkan cawangannya di seluruh negeri Perak, Hulu Langat, Selangor dan Temulpang. Jumlah keahlian, korang tengok ni, jumlah keahlian PKMM pada bulan Julai 1947 dianggarkan melebihi 53,000 orang. Maknanya menghampiri majoriti. Sebab itu PKMM tak puas hati. Kau British pergi deal dengan UMNO yang keahlian dia tak ramai. Kami ni lagi ramai, 53,000 orang. Kau tak panggil kami, kenapa? Nampak? Jadi di situ masalahnya. Dan golongan nasionalis Melayu radikal ini juga memperjuangkan pembelaan terhadap ketidakadilan. Mereka berjuang berdasarkan prinsip dan falsafah. Para pejuang ini bukan sekadar menjadi tokoh setempat tetapi melangkaui jarak sempadan dan kenegerian sehingga digelar mereka ini sebagai tokoh politik nasional. Mereka memang. Okey, contohnya seperti ini, Ishak Haji Muhammad. Ini memang kalau korang nak tahu Ishak Haji Muhammad ini, dia selalu menulis novel dan dia selalu menggunakan nama pena dia Pak Sako. Pak Sako, Ishak Haji Muhammad. Pak Sako. Ahmad Bostamam adalah pemimpin daripada parti API dan ahli PKMM dalam Kongres API yang pertama. Maknanya diorang ni memang adalah pejuang-pejuang. Walaupun mereka menentang
okey, menentang apa jawatan kuasa kerja yang dianggotai oleh British, Raja-Raja Melayu dan juga UMNO, tapi mereka benar-benar ingin berjuang untuk kemerdekaan tanah Melayu. So mereka memang hebatlah. Ini sumbangan-sumbangan mereka, ya. Sebab itu kalau kita lihat, okey, Tun Dr. Ismail, yang ini Tun Dr. Ismail Abdul Rahman, dia kata apa? Sekalipun kemerdekaan telah dicapai oleh golongan moderate, tetapi sejarah membuktikan bahawa golongan nasionalis radikal juga telah memberikan sumbangan, okey, terhadap tercapainya kemerdekaan. Baik. Radikal ni, kalau kita lihat istilah radikal. Radikal ini agresif. Dan istilah radikal ini digunakan oleh British kepada golongan ini. Kenapa? Kerana keberanian mereka menentang British secara terbuka dan membangkitkan perasaan anti-British dalam penulisan. So Ahmad Bostamam dalam bukunya The Testament Politics API menyatakan secara tegas bahawa mereka menentang penjajah British kerana British bertindak menindas golongan nasionalis Melayu radikal. Sebab itu, lantaran itu golongan ini terpaksa berhadapan dengan pelbagai bentuk penindasan. Korang tahu tak, sebenarnya pemimpin-pemimpin ni, kalau korang nak tahu, Dr. Burhanuddin Al-Helmi, Ahmad Bostamam, Abdul Samad Ismail, mereka pernah dipenjarakan oleh British. Pernah kena penjara oleh British? Bukan setahun, mencecah 5 tahun ke 10 tahun. Dipenjarakan oleh British. Kerana apa? Kerana mereka ni menentang British secara terbuka. Nampak tak? Ini baru betul penentangan. Ini baru betul perjuangan. Bukannya mengikut kata British. Okay, kemudian tak apalah, kita berikan British peluang. Ini the real gentleman. Sanggup sampai kena penjara untuk perjuangkan kemerdekaan. Dan bila kita tengok filem Mat Kilau, kalau korang dah tengok filem Mat Kilau, memang sepatutnya kita tak boleh berkompromi dengan British. Sebab apa? Kita tengok apa yang British telah buat kepada Mat Kilau, kepada para pejuang di Pahang. Itu yang kita nak sokong. Kita nak berlembut lagi dengan dia. Cikgu rasa itu tak patut. Cewah. Kan? Mentang-mentanglah cikgu berlakon dalam filem tu. Kan? Mentang-mentang cikgu berlakon dalam filem tu nak sokong pula filem tu. Okay. Baik. So, inilah the real gentleman. Maknanya mereka adalah golongan nasionalis yang telah berjaya untuk apa? Untuk menentang. Mereka menentang. So, kalau kita lihat di sini, okay, inilah penentangan yang telah dilakukan oleh golongan nasionalis. Dan akhirnya, ini cadangan dia. Putera AMCJA ini telah menentang rangka perjanjian persekutuan 1948 tu yang dibuat oleh jawatan kuasa kerja. Gabungan ini tidak setuju dengan perwakilan jawatan kuasa kerja yang hanya diwakili oleh UMNO, Raja-Raja Melayu dan juga British. Jadi, bila mereka menentang, mereka come up with the suggestion mereka. Mereka pula keluarkan satu perlembagaan. Okey, inilah perlembagaan yang kami nak. Nak fight dengan perlembagaan Perjanjian Persekutuan. Nampak tak? Bijaknya dia. Mereka cadangkan Perlembagaan Rakyat sebagai alternatif, maknanya sebagai cadangan lain kepada Perjanjian Persekutuan 1948. Okey, dia kata apa? Okey, kau jawatan kuasa kerja, kau dah keluarkan satu perlembagaan Perjanjian Persekutuan kan? Sekarang tengok kami punya pula. Kami punya cadangan perlembagaan. Okey, iaitu dipanggil Perlembagaan Rakyat. Ini dia. Apa cadangan dia? Kau tengok. Cadangan dia, iaitu cadangan putra. Okey, cadangan putra dia kata apa? Meliputi perkara-perkara yang tentang kedudukan bahasa Melayu, pertahanan dan hal ehwal negeri luar negeri, syarat kewarganegaraan tanah Melayu, serta bendera dan lagu kebangsaan itu macam mana. Itu cadangan putra. Cadangan AMCJA pula meliputi, dia kata apa?
nak satukan tanah Melayu dengan Singapura dan tubuhkan sebuah kerajaan pusat yang kuat. Raja-raja Melayu sebagai raja berperlembagaan, kemajuan politik dan ekonomi orang Melayu, adat istiadat dan agama Islam serta syarat kewarganegaraan. So, diorang pun bincang. Bila bincang, pada akhir bulan Mac 1947, cadangan putra dan AMCJA ini digabungkan untuk membentuk perlembagaan rakyat. Inilah dia perlembagaan rakyat. Ada 10 perlembagaan rakyat. So, putra AMCJA mengadakan pertemuan untuk mengemukakan draft. Okay, mengemukakan draft perlembagaan rakyat. Antara kandungan perlembagaan rakyat termasuklah ini. Okay, ini cadangan diorang. Korang tengok betul-betul. Cadangan diorang, yang pertama sekali, iaitu tanah Melayu mesti disatukan dengan Singapura. Nampak cadangan tu? Cadangan jawatan kuasa kerja, dia tak gabung. Diasingkan Singapura. Tapi dalam putra AMCJA kata apa? Gabungkan dengan Singapura. Satu. Kemudian, penubuhan sebuah Dewan Perundangan Pusat dan juga majlis-majlis negeri yang dipilih bagi seluruh tanah Melayu. Maknanya, Dewan Perundangan Kerajaan Pusat untuk buat undang-undang kerajaan pusat dan setiap negeri ada majlis negeri yang buat undang-undang bagi negeri masing-masing. Jadi, lebih kurang samalah macam jawatan kuasa kerja. Kemudian, kewarganegaraan yang sama bagi semua orang yang menganggap tanah Melayu ini sebagai tempat tinggal yang tetap dan orang itu sanggup mencurahkan kesetiaan tanpa berbelah bahagi. So, satu kewarganegaraan untuk semua orang yang sanggup curahkan kesetiaan kepada tanah Melayu. Dia orang detail tentang tu. Kemudian, raja-raja Melayu sebagai raja berperlembagaan yang bertanggungjawab kepada rakyat dan menerima nasihat melalui majlis mesyuarat. Okay. Hal ehwal agama Islam dan adat istiadat Melayu diketuai sepenuhnya oleh orang Melayu melalui majlis khas. Dia tak nak suruh raja. Dia suruh orang-orang Melayu sendiri yang jaga agama Islam dan adat istiadat Melayu. Dan perhatian khas nombor 6, perhatian khas hendaklah diberikan kepada kemajuan politik dan ekonomi orang Melayu dan bahasa Melayu. Okey, hendaklah menjadi bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi yang tunggal, maknanya yang satu-satunya bagi tanah Melayu. Hal ehwal luar negeri dan pertahanan hendaklah menjadi tanggungjawab bersama, iaitu Kerajaan Tanah Melayu dan Kerajaan British. Baik, korang tengok nombor 9 dan nombor 10. Kewarganegaraan Malaya ini haruslah dinamakan Melayu. Maksudnya apa? Maksudnya, kalau benda tu jadi sekarang ni kan, yang kita ni orang Melayu ni, kalau orang tanya, orang mana ni? Melayu. Kemudian, kalau ikut perlembagaan itu, maknanya, kalau tanya pada sinden, sinden kamu orang mana? Oh, saya orang Melayu. Sinden pun boleh mengaku orang Melayu. Kalau tanya kepada, dah keluar dah, Teh Siusin. Kalau tanya kepada pelajar Cina pun, dia kata apa? Oh, saya orang Melayu. Nampak tak? So itulah dia bermakna semua orang dipanggil Melayu. So tak ada Melayu Cina India tak ada. So semua orang dipanggil orang Melayu. Itu. Okey. Hebat orang zaman dulu. Dan juga warna merah dan juga warna putih haruslah dimasukkan sebagai latar belakang bendera kebangsaan tanah Melayu. Mesti masukkan warna merah dan putih. Jadi ini cadangan-cadangan orang-orang zaman dahulu, iaitu perlembagaan rakyat. Nampak tak? Dia tegas.
kalau Bumiputra cikgu, Bumiputra pada waktu itu ialah orang Melayu lah. Orang Melayu lah pada waktu itu. Kalau Bumiputra zaman sekarang ini adalah untuk orang Melayu dan juga orang-orang suku kaum di Sabah dan juga di Sarawak. Tapi kalau ikut Perlembagaan Rakyat ini, semua orang yang menjadi warga negara Melaya ini dinamakan sebagai Melayu. Dinamakan sebagai Melayu. Dan kalau kita lihat di sini, warna merah dan putih haruslah dimasukkan sebagai latar belakang bendera kebangsaan Tanah Melayu kan. Sebenarnya, apa yang diorang cadangkan ialah, okay, cadangkan diorang ialah sebenarnya satu bendera yang macam ni, kemudian cadangan mereka mesti ada apa tau? Okay, mesti ada separuh tu, okay, separuh tu warna merah dan separuh itu warna putih. Maknanya dia jadi macam itulah. Merah dan putih. Merah dan putih. Okay, cadangan bendera. Bendera Tanah Melayu. So, kalau kamu tengok betul-betul, perasan tak? Singapura bendera dia warna apa? Singapura bendera warna apa?